72 PPV untuk dos Penggalak dibuka di Terengganu. Terengganu mengaktifkan 72 pusat pemberian vaksin PPV COVID-19 di semua 8 daerah di negeri ini bagi meningkatkan kapasiti pemberian suntikan dos Penggalak di Terengganu. Pengarah Jabatan Kesihatan Terengganu, Datuk Dr. Kasemani Embong berkata, jumlah ini melibatkan operasi 24 PPV klinik kesihatan kerajaan, 39 PPV klinik swasta, 2 PPV hospital swasta dan 7 PPV offsite. 4 PPV offsite yang telah beroperasi ialah di Dewan Serbaguna Projek Perumahan Rakyat PPR Hiliran, Kuala Terengganu, Dewan Sivik Bijangga Dungun, Dewan Gung Kemuntung Besut dan Rimba Sukue di Kuala Nerus. Bermula 10 Januari, 3 lagi PPV offsite juga memulakan operasi iaitu di Dewan Serbaguna Tepuh Kuala Nerus, Dewan Politeknik Sultan Mirza Zainal Abidin di Dungun dan Lut Kedai Padang Laban Bukit Payung Marang. So dari segi kapasiti untuk menyuntik kita tidak ada masalah. Cuma sekarang kita nak war-warkan kepada rakyat Terengganu untuk datang tampil mengambil suntikan booster. Beliau berkata demikian ketika ditemui pihak pemberita selepas sidang media tangkapan penjualan sijil vaksinasi di bilik mesyuarat IPK Kuala Terengganu. Dalam pada itu, Dr. Kasemani juga berkata, kes harian positif COVID-19 di Terengganu juga menunjukkan penurunan. Kita melihat pengurangan pendaftaran kes COVID di Terengganu juga selari dengan apa yang berlaku di seluruh Malaysia. Dan kita sebenarnya di Terengganu dah 3 hari kurang daripada 100 pendaftaran kes kita. Jadi dan bila kita melihat ini, kita punya RT pun sekarang berada dalam 0.87 sahaja.